berikut disampaikan waktu imsak bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Perlis 6.9 minit pagi. Kedah 6.8 minit pagi. Pulau Pinang 6.8 minit pagi. Perak 6.6 minit pagi. Kuala Lumpur dan Putrajaya 6.3 minit pagi. Selangor 6.3 minit pagi. Negeri Sembilan 6.2 minit pagi. Melaka 6.1 minit pagi. Johor 5.54 minit pagi. Pahang 5.58 minit pagi. Kelantan 6.1 minit pagi. Terengganu 5.57 minit pagi. Sabah 5.5 minit pagi. Sarawak 5.29 minit pagi. Koyak kena